Guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, sila subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda daripada berita harian. Timbalan Menteri angkat sumpah. Kuala Lumpur, seramai 27 timbalan menteri mengangkat sumpah jawatan di hadapan Yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riaatuddin Al-Mustafa Billahsyah di Istana Negara di sini hari ini. Semua timbalan menteri itu melafazkan ikrar sumpah jawatan dan taat setia sebelum menandatangani dokumen resmi pelantikan dengan disaksikan Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimunah Tun Mat dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dan istri Datuk Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail turut hadir menyaksikan Majlis Istihadat Pengkurnian Surat Cara Pelantikan dan Istiadat Mengangkat Sumpah Jawatan dan Setia serta Sumpah Simpanan Rahasia yang bermula 3 petang ini. Dua timbalan Perdana Menteri yaitu Datuk Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah serta Datuk Sri Fadila Yusuf yang juga Menteri Perladangan dan Komoditi hadir bersama istri masing-masing. Hadir sama Ketua Polis Negara, Panglima Angkatan Tentera Jenderal dan Tan Sri Afindin Buang. Semua timbalan menteri di bawah kerajaan perpaduan itu mengangkat sumpah jawatan susulan pengumuman senarai timbalan Perdana Menteri oleh Anwar malam tadi. Pada istiadat itu, timbalan-timbalan menteri itu dibahagikan kepada 4 kumpulan dengan kumpulan pertama dimulai oleh timbalan menteri keuangan yaitu Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Mazlan. Dan setiausaha organisasi DAP Kebangsaan Steven Sim Chang Kyong. Kumpulan itu turut terdiri daripada ahli parlimen kota Sarmarahan Datu Rubiawang yang dilantik timbalan menteri kemajuan desa dan wilayah.